Okay, hai, assalamualaikum. Hari ni saya nak tunjukkan cara buat masker menggunakan vitamin C. Okay, so dia jadi masker vitamin C. Saya akan tunjukkan cara dia dan anda boleh lihat selepas ni. Okay, saya nak tunjukkan cara-cara buat masker vitamin C menggunakan vitamin C sedia ada. Okay, so cara dia. Kemudian kita letak air masak. Sikit je. Dan kita larutkan. Okey, dah jadi dah. Masker vitamin C dah boleh tebik dekat muka. Okey, itu saja. Okey, kebaikan masker vitamin C ni bagus untuk mencerahkan kulit, boleh menghilangkan parut dan juga mencerahkan muka. Selamat mencuba.